Apa khabar saudara-saudari sekalian? Semoga semua sehat dan selamat. Minggu lepas, dua perkara besar berlaku. Yang pertama, Malaysia mempunyai Perdana Menteri yang baru. Kedua, pentadbiran Afghanistan telah diambil alih oleh Taliban. Oleh itu, marilah kita ingat untuk mendoakan ya untuk Malaysia agar Tuhan memberi Perdana Menteri dan Kabinetnya kebijaksanaan mentadbir negara ini dan suatu hati yang prihatin terhadap rakyat. Kedua, kita juga doakan untuk Afghanistan, ya agar Tuhan menghantar malaikat untuk melindungi mereka dari keganasan dan bahaya, terutamanya golongan wanita, kanak-kanak dan penganut Kristian. Apakah yang anda sanggup lakukan demi bertemu dengan idola kegemaranmu. Ia boleh jadi penyanyi, pelakon, permain bola sepak ataupun penulis novel kegemaranmu. Saya percaya jika diberi peluang, anda pasti tidak akan melepaskan peluang untuk membeli tiket ke konsert ataupun uh, perlawanan mereka. Lukas bab 18 ayat 35 hingga 43 merekodkan mengenai seseorang yang tidak akan melepaskan peluang untuk bertemu dengan Yesus yang dia pernah dengar dengan banyak tetapi tidak bersungguh muka. Oleh itu, marilah kita baca bersama-sama Lukas bab 18 ayat 35 hingga 43. Sebelum itu, mari kita berdoa bersama-sama. Tuhan yang Maha Besar, terima kasih untuk peluang mengikuti sesi khutbah hari ini. Persiapkanlah hati kita untuk mendengar khutbah hari ini. Berilah kita pemahaman akan firman-Mu dan sekali lagi berkatalah kepada kita dengan jelas sekali dari firman-Mu. Semua ini kita berdoa atas nama Yesus Kristus. Amin. Lukas bab 18 ayat 35 hingga 43. Yesus hampir tiba di Yeriko. Di situ ada seorang buta yang sedang duduk di pinggir jalan meminta sedekah. Apabila orang buta itu mendengar orang ramai lalu di situ, dia bertanya, Apa yang sedang berlaku? Mereka memberitahu dia, Yesus, orang Nazaret itu lalu. Segera dia berseru, Yesus, anak Daud, kasihanilah saya. Semua orang yang di hadapan memarahi dia dan menyuruh dia diam. Tetapi dia berseru lebih kuat lagi, "Anak Daud, kasihanilah saya." Yesus berhenti dan menyuruh orang membawa orang buta itu kepadanya. Apabila dia tiba, Yesus bertanya kepadanya, "Apakah yang kamu mau aku lakukan untukmu?" Orang buta itu menjawab, "Tuan, saya ingin melihat semula." Yesus berkata kepadanya, "Jika demikian, lihatlah, kerana kamu percaya kepadaku, kamu sembuh." Seketika itu juga dia dapat melihat, lalu dia mengikut Yesus sambil memuliakan Allah. Apabila orang ramai nampak hal itu, mereka memuji Allah. Pada masa itu, Yesus banyak mengajar mengenai kerajaan dan penghakiman Allah. Dia juga mengajar bagaimana untuk berdoa. Dia juga menunjukkan bahawa dia mempunyai kuasa untuk mengampuni dosa. Dan dia juga telah menyembuhkan ramai orang yang sakit. Yang orang yang dirasuk oleh roh jahat, penyakit kulit, lumpuh, semuanya telah disembuhkan olehnya. Yesus juga memberitahu akan kematian dan kebangkitannya yang akan berlaku pada masa kelak. Tidak pernah ada seseorang yang mengajar dan melakukan mukjizat seperti Yesus. Penuh berwibawa dan um, berkemampuan. Oleh itu, kemasyuran Yesus tersebar ke seluruh tempat termasuk di Jericho. Di Jericho, seorang buta mengemis di pinggir jalan. Pada masa itu, kebutaan tidak dapat diubati Ya, orang buta itu tahu bahawa kemungkinan untuk dia melihat semula adalah nipis, hampir kosong, zero. Tetapi dalam masa itu, orang itu telah mendengar tentang Yesus dan dia berharap Nah, Yesus boleh membuat dia melihat semula. Oleh itu, apabila dia mendapat tahu Yesus sedang berlalu di situ, dia tidak mahu melepaskan peluang keemasan untuk bertemu dan berseru kepada Yesus. Orang buta itu segera berseru, Yesus, anak Daud, kasihanilah saya. Walaupun dimarahi dan diminta untuk berdiam, dia tidak Tusase kerana dia mahu melihat semula, dan dia bersuruh kepada Yesus sekali lagi, anak Daud, kasihanilah saya. Kawan-kawan, orang buta ini mengakui Yesus anak yang diutuskan Allah, dan dia meletakkan seluruh harapan pada Yesus supaya dia boleh melihat semula, saudara-saudari. Orang buta ini tahu kepada siapa dia harus berseru iaitu Yesus. Selalunya bila kita berada dalam kesusahan, ya kebanyakan masa kita sibuk cari jalan penyelesaian dan menelifon sini sana. Cerita ini mengingatkan kita bahawa Yesus adalah seseorang yang kita harus panggil dan berseru terlebih dahulu maksudnya datang kepadanya dahulu sebelum menelifon ataupun pergi sini sana mencari jalan penyelesaian dan kita harus panggil dan berseru kepada Yesus dengan gigih bermaksud tidak putus asa tidak berhenti selalu setiap masa Walaupun kita selalu berseru kepada Yesus dalam doa, masalahnya kita berhenti berdoa kerana hal yang kita doakan macam tidak berubah ataupun doa kita tidak dimakbulkan. Justru itu kita rasa kecewa, marah pun ada dan berpetapat berdoa pun tidak berguna. Tetapi 1 Tesalonika bab 5 ayat 17 berkata demikian. Dan berdoalah sentiasa. Efesus bab 6 ayat 18 berkata, "Lakukanlah semuanya sambil berdoa untuk meminta pertolongan daripada Allah. Berdoalah sentiasa sebagaimana roh Allah memimpin kamu. Oleh itu bersiap sedialah dan janganlah menyerah." Kedua-dua ayat ini menyeru kita untuk berdoa. Jika anda sedang melalui masa yang sukar, sama ada dari segi kesehatan, kewangan, stres atau apa juga masalah nah, ikutilah contoh orang buta ini untuk berseru dalam doa dengan gigih jangan berhenti, don't stop terus berharap dan berserah kepada Yesus walaupun nampaknya doa anda tidak dimakbulkan kenapa harus kita gigih dalam doa kita mari kita lihat ayat 40 Ayat 40 berkata, Yesus berhenti dan menyuruh orang membawa orang buta itu kepadanya. Wow. Yesus berhenti kerana Yesus dengar panggilan orang buta itu. Ianya ditulis di Yesaya bab 59 ayat 1. Jangan sangka bahawa Tuhan terlalu lemah untuk menyelamatkan kamu atau terlalu pekak untuk mendengar seruan kamu minta tolong. Benarkah anda berpurpura tidak mendengar ketika seseorang memanggil anda? Kisah ini menyatakan suatu prinsip yang penting, iaitu Yesus mendengar seruan semua termasuk orang yang dikira tidak penting seperti orang buta ini. Oleh itu ia memberi jaminan bahawa jika Yesus mendengar seruan orang buta ini, Yesus juga mendengarkan kita. Saudara-saudari sekalian, apabila orang buta itu berseru kepada Yesus, dua perkara berlaku. Yang pertama, penglihatannya pulih. Ini mengesahkan Yesus mempunyai kuasa untuk menyembuhkan. Yang kedua, Hati dan fikiran orang buta ini telah dibuka untuk melihat dan mengenali Yesus secara peribadi. Bahawa Yesus memang anak Allah, Yesus mempunyai kuasa untuk menyembuhkan dan Yesus menerimanya. Dan ini membawa impak yang sangat besar dalam hidupnya sehingga dia rela mengikuti Yesus dan memuji Allah. Sama juga apabila kita berseru kepada Yesus, dua perkara berlaku. Yang pertama, penyakit, masalah, kesusahan yang kita alami tidak selalunya pulih atau diselesaikan seterusnya. Kawan-kawan, Yesus mendengar tidak bermaksud Yesus mesti memberikan apa yang kita minta atau doakan. Tetapi apa yang pasti, dia memberikan apa yang terbaik untuk kita mengikut rancangannya. Kedua dan yang paling penting, apabila kita berseru kepada Yesus, ia meletakkan fikiran, hati dan penglihatan kita kepada posisi yang betul. Bagaimana anda mesti tertanya? Ketika kita berseru dan berharap kepada Yesus, hari demi hari, Roh Allah mula bekerja dalam fikiran kita dan kita akan mula mengenali dan mengedari bahawa Yesus adalah Tuhan. Dia berkuasa ke atas semua perkara, bukan saya. Dia sumber pertolonganku dan kehendak Tuhan akan dilaksanakannya, bukan kehendak ataupun kemahuan saya. Banyak yang menyebabkan kita merasa beban putus asa, tertekan, takut, risau dan sebagainya. Tetapi jika kita membawa semua ini dalam doa kepada Yesus untuk berseru dan berharap padanya, sesuatu luar biasa mula berlaku dalam hati kita, iaitu dia mengambil semua perasaan negatif iaitu beban putus asa dan sebagainya dan gantikannya dengan Yohanes 14 berkata, Kesejahteraan aku tinggalkan dengan kamu. Kesejahteraanku sendiri yang aku berikan kepada kamu. Kesejahteraan yang aku berikan kepada kamu bukan seperti yang diberikan oleh dunia. Janganlah kamu risau dan janganlah takut. Wow! Yesus mengambil perasaan negatif seperti beban, putus asa, risau dan sebagainya dan gantikannya dengan kesejahteraan, peace yang datang darinya. Dan bukan itu sahaja, dia juga memberi ya, kekuatan, keberanian, sukacita, ketenangan supaya kita boleh mengharungi apa jua masalah yang kita hadapi. Apabila kita berseru dan menumpu kepada Yesus hari demi sehari. Penglihatan kita diposisikan untuk melihat jauh ke depan dari masalah yang melanda kita. Dan kita akan mula menyedari bahawa semua masalah yang kita alami bukan untuk selama-lamanya. Dan Tuhan hadir untuk memimpin dan menyedari kita melaluinya bersama-sama. Kita tidak bersendirian. Saudara-saudari yang dikasihi, kita sememangnya hidup dalam masa yang sukar. Ada sesetengah yang hidupnya lebih susah dari yang lain. Tetapi jangan biarkan pandemik ini membuat kita meragui kuasa Yesus ataupun menjauhi dari doa. Sebaliknya, marilah kita berseru kepada Yesus dalam doa yang gigih. Percaya bahawa Yesus akan memberikan apa yang terbaik untuk kita dan negara kita. Saya akan membaca kesaksian Mei untuk mengakhiri khutbah hari ini. Pada Januari 2020, berita akan coronavirus mula muncul tetapi saya tidak menganggapnya serius. Setengah bulan kemudian, saya pergi membeli belah untuk membeli barang untuk tahun baru Cina. Pada malam itu juga, saya mula berasa tidak sihat. Rasa sangat sejuk dan tiada selera untuk makan. Saya pergi ke hospital untuk rawatan. Ujian menunjukkan negatif, tetapi doktor berkata ramai yang disyaki COVID. Berita ini membuat saya berasa takut. Pada masa itu, saya berdoa kerana saya tidak dapat boleh menangani jangkitan COVID sendirian. Sekembali ke rumah, saya rajin makan ubat yang diberi doktor rehat dan berdoa tanpa henti. Muka dan mata kiri menjadi bengkak dan mata pun bernanah. Saya kembali ke hospital untuk imbasan CT. Laporan menunjukkan paru-paru kanan dijangkiti COVID. Semasa di rumah, saya terus makan ubat mengikuti nasihat doktor, berdoa dan memuji Tuhan selalu. Kemudian, kesihatan saya semakin pulih dan saya rasa tenang dan selamat. Walaupun tidak disembuh serta-merta dalam waktu sakit, Tuhan selalu memberi kekuatan, kesejahteraan, keberanian dan rasa selamat. Ada juga kawan-kawan yang menghantar makanan dan berdoa untuk saya. Melalui sakit Covid, saya menjadi semakin percaya pada Yesus dan bergantung pada Tuhan. Mari kita berdoa bersama-sama. Tuhan Yesus, Engkau mendengar seruan kita. Engkaulah Tuhan yang kita boleh berkantung di waktu kesusahan. Berilah kami kesejahteraan, kekuatan, sukacita yang datangnya daripadamu untuk melalui apa jua kesusahan yang kami alami dalam hidup. Terima kasih kerana mendengar doa kita. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin sehingga kita berjumpa minggu depan semoga setiap orang kekal selamat dan sihat dan hati dipenuhi kesejahteraan kekuatan dan sukacita dari Yesus Kristus bye bye